Minggu lalu, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM ada mencadangkan untuk mewajibkan persijilan halal kepada semua restoran dan syarikat makanan yang tidak menyajikan daging babi dan alkohol. Cadangan ini bagaimanapun telah mendapat pelbagai reaksi daripada ramai pihak sehingga mencetuskan kontroversi. Wartawan Kini TV mengambil peluang untuk mendapatkan sedikit respon dan pandangan daripada pengusaha premis makanan mengenai isu yang tengah panas ini. Sijil halal tu diwajibkan pun okey, bagus juga. Kalau tak diwajibkan pun okey, orang tetap juga membeli, tapi lagi baguslah kalau ada sijil halal kan. Pasal dia nak pastikan kedai kita tu betul-betul bersih, betul-betul sesuai untuk digunakan oleh orang ramai lah. Diwajibkan. Betul, saya sendiri akan mohon. Saya rasa sijil halal ni satu benda yang bagus sebab dia menjamin keselamatan dan apa? Keselesaan dalam bidang pemakanan, dalam F&B lah. Dia kalau ada sijil halal, dah confirm dah kedai tu dia dah bersih, dia punya ingredient semua halal, and dia basuh semua ingredient dia, dia susun dengan teratur, dia ada ada first in first out apa semualah. Saya bersetuju, tapi sekiranya proses itu terlalu membebankan, macam terlalu lama untuk dapatkan sebelum kedai itu boleh beroperasi, maka saya tak bersetujulah dengan cadangan itu. Kalau diwajibkan dan sekiranya kos hanya RM100 setahun, saya rasa saya boleh mohon dan bagi saya tidaklah membebankan sangat. Saya rasa cadangan ni okey. Cumanya untuk kita nak mendapatkan sijil halal ni, saya rasa agak rumit sikitlah. And saya harap diorang boleh try untuk senangkan proses untuk kita mendapatkan sijil halal ni lah. Agak membebankan sikit lah sebab kita ada banyak kos kita nak kena cover juga. Since kita pun berniaga tepi jalan, kita punya untung pun tak banyak sangat. Harus wajib diadakan sijil halal lah. Berniaga ni mesti kena ada faktor kebersihan, lepas tu penyembelihannya macam mana, lepas tu kena ikut apa prosedur-prosedur perniagaan, macam ada typo semualah, macam daripada pemeriksaan doktor, mungkin pemeriksaan doktor lah. Kualiti kebersihan satu. Lepas tu pelanggan-pelanggan apa? Muslim tidak ragu-ragulah. Saya ada dua jawapan lah for setuju dengan tak setuju. Setujunya memang kita as Islam memang wajib ada apa macam halal lah untuk some certain of food lah. Tapi dengan syarat kalau boleh kerajaan kurangkan cara apa sulit untuk kita dapatkan sijil tu lah. Maksudnya kurangkan proses yang rumit untuk kita dapatkan sijil tu, and kalau boleh kurangkan amount yang kita kena bayar untuk every year punya tu lah. Okay. Yang saya tak setuju ni, if JAKIM mesti kekalkan dengan proses yang agak rumit tu and juga amount yang sama as a restaurant, itu akan bebankan mikro peniaga macam kita orang lah. So saya tak setuju. At least ada staff untuk handle and dia boleh uruskan benda ni dengan JAKIM apa semua. Tapi for kita mikro peniaga ni agak susah dari segi masa jugalah. Dari segi masa and segi kewangan juga. Tinjauan di beberapa premis makanan kecil mendapati, majoriti peniaga Muslim menyokong cadangan mewajibkan sijil halal untuk restoran dan syarikat makanan. Mereka turut mencadangkan pemberian subsidi terus kepada peniaga kecil bagi memudahkan mereka mendapatkan persijilan halal daripada JAKIM. Langkah itu menurut peniaga bukan sahaja akan meningkatkan keyakinan pelanggan tetapi juga membantu perniagaan mikro berkembang dalam industri yang lebih kompetitif. Ya, mungkin kerajaan boleh longgarkan lagi ke, mungkin dapat diskaun ke untuk penjaja-penjaja ke. Mungkin sijil halal tu mungkin untuk restoran-restoran besar kita kenakan 100 ke, mungkin kadar bayaran dia lah. Mungkin penjaja kita boleh bagi diskaun 30% ke 50% ke. Itu sekadar cadangan. Macam terang, macam pergi kursus-kursus ni ya. Penyembelihan macam mana, pembersihan semua lah. Dari segi kos, yuran tu, kos yuran tu kalau boleh biar berpatutan lah kos dia. Peniaga mikro harap-harap dapat subsidi lah kot untuk buat sijil halal kalau dia wajibkan lah. Sebab kita pun tak berpendapatan tinggi sangat untuk nak play sijil halal. Selain itu, wartawan Kini TV sempat mendengar keluhan pemilik sebuah restoran di Petaling Jaya yang berkongsi pengalaman sukar ketika memohon sijil halal daripada JAKIM beberapa tahun lalu. Menurutnya, proses permohonan yang rumit menyebabkan usahanya terhenti. Saya setuju kalau dipermudahkan permohonannya. Saya nak apply kalau benda ni dipermudahkan. Memang ada niat tu ada.
mesti sebab ada juga kadang pelanggan kami tanya, kamu tak ada sijil halal ke? Kita cakap belum, kita tak apply sebab of certain reason lah. Tapi kalau dipermudahkan, saya apply. Macam saya cakap, saya tak sure prosedur sekarang, but before memang remeh. Remeh daripada segi satu, bila kita submit permohonan, dia nak tengok apa barang kita pakai, sumber kita, and then kita punya materials, raw material semua, and they want to see our list of suppliers. At the same time, dia nak tengok juga kalau our list of suppliers ni ada halal. So it's like orang cakap macam mana, bertangga lah. Boleh dikatakan bila kita macam kita cakap, banyak sangat red tape, banyak sangat birokrasi, banyak sangat prosedur-prosedur yang kena buat yang memang buangkan masa. Dia cakap, you nak senang, lantik ejen lah. When you lantik ejen, there's additional cost. Ejen definitely cakap, okay, kita boleh buatkan a certain fee. So, costing. Kita nak apply, costing. Kita nak lantik ejen, costing. So, at the end of the day, we give up. Then senang. Pada saya, senang je. Kita masuk, kita tulis senarai apa barang kita pakai. JAKIM ataupun pihak yang menguruskan, mesti dah ada rekod. So, you cross-reference, dah check. So, kalau kita nak dapat everything in black and white, tak tebal ni dokumen nanti. Nanti kalau okey, kalau tak okey, dia reject, kena tambah lagi. I mean, you know that type of thing. Kalau pemudahkan, semua akan apply. Sebagai seorang ahli perniagaan berpengalaman 20 tahun, Farid menekankan pentingnya permudahkan proses permohonan sijil halal untuk semua peniaga. Baginya, langkah itu bukan sahaja menguntungkan peniaga tetapi juga memberi manfaat besar kepada pihak berkuasa dan pelanggan. Pemudahkan dan kosnya taklah semahal. Maybe overall cost tu few hundred, saya rasa ramai buat. Tapi kalau overall cost dicampur-campur jadi 1,000, 2,000, orang akan fikir 2-3 kali lah, especially peniaga kecil. Cara mohon untuk dapat sijil halal ni mudah, ramai yang akan buat. Ramai yang akan buat, and at the same time, saya rasa pihak wajib, saya rasa JAKIM definitely akan ada additional income untuk dia lah, untuk JAKIM. Tapi dipermudahkan, itu saja yang saya minta.